Tiada yang lebih penting selain kesihatan. Pelakon Fendi Bakri terpaksa mengambil cuti panjang daripada dunia seni sehingga kesakitan ditangkung pulih. Dimasukkan ke hospital akibat demam panas dan jangkitan darah, penyandang artis baru lelaki popular anugerah bintang popular BH ke-31 ini perlu memberi masa untuk dirinya benar-benar sihat. Enggan memperincikan penyakit dihadapi, namun mengaku sedang menjalani rawatan, Fendi terpaksa menolak watak utama dalam telefilm Ungkur. Peluang pelakon bersama Nora Danish dan Nazira Sardi dalam telefilm itu terpaksa dilupakan demi kebaikan produksi. Sebenarnya, penggambaran telefilm Ungkur sempat dibuat selama 2 hari sebelum Perintah Kawalan Pergerakan PKP dikuatkuasakan. Namun sekarang, penggambaran boleh disambung dengan mematuhi prosedur operasi standard SOP. Cuma saya tidak boleh pentingkan diri. Saya kena lepaskan watak bahari dalam projek itu biarpun berat melakukannya. Saya kena berehat panjang kerana perlu mengutamakan soal kesihatan. Apatah lagi, saya tidak mahu hanya kerana masalah kesihatan, orang lain terganggu. Fendi ataupun nama sebenarnya Muhammad Afandi Nur Bakri memberitahu dia sudah memaklumkan kepada syarikat produksi tentang keputusan menarik diri daripada produksi berkenaan. Saya difahamkan sudah ada pengganti untuk watak bahari. Apa yang penting, saya tidak mahu berulangnya insiden ketika menjalani penggambaran drama Mr. Grey beberapa tahun lalu. Ketika itu, syuting terganggu kerana masalah kesihatan saya yang tidak menentu. Fendi juga terpaksa menolak tawaran Astro memintangi drama 70 episod berikutan tidak sihat. Mengenai keadaan dirinya sekarang yang masih dirawat, Fendi mengaku semakin pulih. Saya okey, jangan risau. Saya tidak mahu membuatkan orang lain bimbang mengenai kesihatan diri. Saya juga bebas daripada demam denggi atau wabak COVID-19. Saya tidak pasti berapa lama ditahan di hospital. Semuanya bergantung kepada pematang doktor dan keputusan analisis. Sementara itu, penerbit telefilm Ungkur, Country and Universal Studio yang Berhad, Janina Rejab mengaku berat hati mencari pengganti Fendi. Watak bahari sudah sesuai dan terasi dengan Fendi. Dia sangat cemerlang menghidupkan watak berkenaan. Apatah lagi, cerita itu amat bagus. Tetapi saya terpaksa akur dengan kesihatan dirinya. Tambah Janina, dia memilih Azli Hayuri sebagai pengganti Fendi dengan penggambaran telefilm arahan Yop Hitler itu terpaksa diulang.